بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مذل له ومن يدلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري وحلل الأقدة من لساني افقه قولي ربي زدني علما ورزقني balagni fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amala mutakabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar jemaah muslimah di Masjid Al-Syafa'ah Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan juga dalam keadaan yang ceria-ceria selalu okay, ya, Alhamdulillah Hari ini kita dapat bertemu sekali lagi untuk menyambung pengajian kita di Masjid Al-Syafaah dan kita berada di hadis yang kedua ya untuk kita uh, kita yang baru ini dan kita minggu lepas kita dah habis dah selesaikan perbincangan hadis yang pertama berkenaan dengan niat jadi hari ini kita akan masuk kepada uh, hadis yang seterusnya dalam kitab kita yang mana bertajuk keutamaan iman dan Islam pada halaman yang ke-43. Okey, pada halaman yang ke-43. Jadi tajuk hadis kita ialah keutamaan iman dan Islam. Hadis ini diriwayatkan oleh uh, seorang sahabat Nabi bernama Ubadah Ibn As-Samit Al-Ansari radhiyallahu anhu. Dalam hadis ini, okey, beliau uh, menyebutkan berkenaan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di sini, okey, saya lampirkan hadisnya sama sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita ya, di halaman 43 ya, iaitu An Ubadah radhiyallahu anhu an'in Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Man syahida an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min wal jannatu haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahul jannata ala ma kana min al-amali ya hadisnya sama sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita jadi yang uh, kalau dalam kitab kita yang warna biru tu sajalah ya yang ada Uh, di dalam kotak tu, uh, tapi kalau dalam kitab ini sudah nyatakan sekali dengan uh, sanatnya dalam bahasa Arab yang tidak dibirukan itu. Uh, itu sanatnya, tapi tak mengapa tidak menjadi satu perkara yang uh, yang pentinglah disampaikan uh, untuk kita bincangkan pada hari ini. Yang penting lihat pada warna biru, kemudian pada maksud yang terkandung di dalam hadis kita yang kedua berkaitan dengan keutamaan iman dan Islam. Baik, apa maksud hadis ini muslimah? Di dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Apa kata Nabi? Siapa yang bersaksi bahawa tidak ada ilah. Tidak ada ilah ni maksudnya tidak ada Tuhan kecuali Allah satu-satunya. Wahdah, kan? Okay? La ilaha illallah wahdah Maksudnya tidak ada Tuhan kecuali Allah satu-satunya La syarikalah Tidak ada sekutu baginya Wa anna muhammadana abduhu wa rasuluh Dan bahawa Muhammad adalah hambanya dan utusannya Dan bersaksi bahawa Isa yang Isa ni ialah Nabi Isa dan bersaksi bahawa Nabi Isa adalah hamba Allah, da uh, utusan Allah dan kalimatnya iaitu Nabi Isa adalah kalimatnya yang Allah berikan kepada Maryam. Maryam itu adalah ibu kepada Nabi Isa alaihi salam dan merupakan roh darinya. Roh dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini kita panggil sebagai keimanan kita bahawa Nabi Isa adalah hamba Allah, utusan Allah, kalimat Allah dan juga roh dari Allah. Dan kita juga beriman bahawa syurga itu adalah benar. Neraka adalah benar. Mereka yang beriman dengan semua ini yang bersaksi bahawa tidak ada tuhan melainkan Allah dan tidak mem mempersekutukan Allah dengan segala sesuatu apapun dan bersaksi bahawa Nabi adalah pesuruh Allah, rasul Allah dan juga kita bersaksi bahawa Nabi Isa adalah hamba Allah dan juga uh, pesuruh Allah dan kalimatnya yang disampaikan kepada Maryam dan juga merupakan roh daripada Allah. Kita juga bersaksi, kita beriman di sini bahawa syurga adalah benar, neraka adalah benar. Apa yang Allah Subhanahu wa taala akan uh, berikan kepada mereka yang beriman dengan semua ini? Adkhalahu Allahu lil ala ma kana min al amal. Ini kata Nabi. Allah akan memasukkan orang itu ke dalam syurganya berdasarkan keadaan amalnya. Itu sesuai dengan keadaan amalnya. Sebab diri kita semua ada amal masing-masing. Okey, ada amal masing-masing, ada tingkatan amal masing-masing dan kita sendiri tahu. Amal kita iaitu amal ibadah kita ini bagaimana? Jadi, ada juga pendapat di kalangan para ulama mengatakan sesuai dengan kadar amalnya ialah kerana ada juga nanti di hari kiamat ada di kalangan kita yang akan Allah Subhanahu Wa Taala masukkan mereka ke dalam api neraka terlebih dahulu. Kerana apa? Kerana ada dosa-dosa yang mereka lakukan. Yang mereka tidak taubat daripada dosa itu dan mereka mati dalam keadaan uh, uh, membawa dosa yang tidak mereka taubat itu tadi jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan masukkan mereka ke dalam api neraka dan akhirnya nanti memang Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan masukkan mereka ke dalam syurganya sebab itu yang penting syaratnya ialah beriman itu tadi ya beriman dengan semua yang telah kita sebutkan tadi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini jadi ada orang yang dia beriman kepada Allah sebagai Tuhan yang satu-satunya. Tidak mensyirikkan Allah. Okey, tidak mensyirikkan Allah. Dan dia beriman dan bersaksi bahawa Nabi adalah pesuruh Allah. Nabi adalah hamba Allah. Begitu juga dia beriman bahawa Nabi Isa adalah hamba Allah, Nabi Isa adalah pesuruh Allah dan beriman bahawa Uh, Nabi Isa itu merupakan daripada kalimat Allah yang diberikan kepada ibunya Maryam dan juga daripada uh, dan Roh daripada Allah. Dia juga beriman bahawa syurga itu ada neraka itu ada tetapi dia melakukan dosa kerana amalannya itu tadi, okey Kerana amalannya itu tadi yang melakukan dosa maksiat yang dia tidak taubat. Lalu Allah Taala masukkan dia ke dalam neraka itu dalam keadaan dia beriman kepada Allah ya, dia beriman kepada semua itu tadi. Kemudian ada sampai satu masa nanti Allah Subhanahu Wa Taala akan keluarkan dia daripada neraka Allah kemudian masukkan dia ke dalam syurga Allah. Sebab itu di dalam hadis kita yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari ini Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan. Okey, sebutkan apa tadi? Ada khalaqullahul jannata ala ma kana minal amal. Allah akan masukkan dia ke dalam syurga Allah berdasarkan keadaan amalnya bagaimana. Okey, berdasarkan keadaannya, keadaan amalnya bagaimana. Baik. Kita sebenarnya ya, ada hadis yang kedua. Tidak ada disebutkan dalam kitab kita. Tetapi saya ingin lampirkan di sini. Ha, ingin saya tunjukkan di sini sebagai hadis yang kedua untuk menguatkan perbincangan kita. Cuma perbezaannya di dalam hadis kita yang kedua ini, jika hadis yang pertama diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Okey, hadis yang pertama yang saya uh, yang kita bacakan sebagaimana yang ada dalam kitab kita ini, ia adalah riwayat Imam Al-Bukhari. Tetapi muslimah, bila kita merujuk kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim ada sedikit perbezaan di hujung hadisnya. Tapi hadisnya sahih tidak menjadi masalah, kan? Cuma ia menjadi penguat kepada hadis kita yang pertama tadi. Yaitu kalau kita rujuk pada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, di dalam hadis ini di penghujung hadis itu Allah subah, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa ada khalaqullahu min ayyi abwabil jannati thamaniyati sya'a. Syaratnya masih sama tadi ya muslimah yaitu mengucap dua kalimah syahadah dan mengucap dua kalimah syahadah aa, ataupun dalam kata yang lain kita kata aa, dia bersaksi bahawa Allah tidak ada tuhan melainkan Allah dan tidak mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala dan dia juga bersaksi bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah hamba Allah dan pesuruh Allah dan dia bersaksi bahawa Nabi Isa adalah hamba Allah anak kepada hamba Allah Ki okay, anak kepada hamba Allah maksudnya ialah anak kepada ibunya itu Maryam alai Maryam radhiyallahu anha yang merupakan hamba Allah subhanahu wa taala. Wa kalimatuhu alaqa ila Maryam dan merupakan kalimat yang Allah berikan kepada Maryam dan roh daripada Allah. Sama sebagaimana hadis kita yang pertama. Dalam hadis yang kedua ini yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, disebutkan berkenaan dengan keimanan kita kepada syurga itu ada dan juga neraka juga itu ada. Keimanannya ada berkenaan dengan syurga dan neraka. Cuma Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk hadis yang kedua ini disebutkan bahawa Allah Subhanahu wa taala masukkan dia ke dalam syurga Allah Uh, daripada mana-mana lapan pintu yang Allah kehendaki kedua-dua hadis ini dia menguatkan antara satu dan yang lain maknanya begini mereka yang beriman dengan semua itu tadi yang bersaksi bahawa uh, uh, Allah subhanahu wa ta'ala hanyalah Tuhan dengan kesemua-semua tadi lah ya, saya tak nak ulang kembali uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala Nabi kata apa Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan masukkan mereka ke dalam syurga Allah. Okey. Kalau hadis yang pertama berdasarkan kepada bagaimana amal mereka. Tadi saya dah terangkan setiap daripada diri kita ada amal masing-masing. Okay, ada antara kita juga yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan masukkan ke dalam api neraka terlebih dahulu kemudian baru dimasukkan ke dalam syurga ha, itu juga berdasarkan kepada amalan kita namun ada juga yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan terus masukkan dia ke dalam syurga Allah yang mana keadaan amalnya baik okey dan dalam keadaan yang bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan masukkan dia ke dalam mana-mana pintu Daripada lapan pintu syurga yang ada kelab. okey? so ada lapan pintu syurga, maka di atas kehendak Allah, Allah akan masukkan dia daripada mana pintu yang Allah subhanahu wa ta'ala inginkan. Ini kita panggil sebagai ganjaran, keutamaan. Sebab tu kan tadi kita sebut tajuknya ialah keutamaan uh, iman dan Islam. Jadi mereka yang beriman kepada Allah, Allah berikan keutamaan kepada mereka untuk masuk ke dalam syurga Allah dalam keadaan yang mana Allah masukkan mereka daripada mana-mana pintu, mana-mana lapan pintu. Maaf ya, eh, mana-mana lapan pintu yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Baik muslimah, daripada kedua-dua hadis ini ada beberapa poin penting yang ingin saya tekankan. Okey, sebagai syarah kepada hadis kita pada hari ini. Baik, kita lihat berkenaan dengan keimanan kepada Allah yang terkandung di dalam hadis ini. Kita dapati bahawa keimanan kepada Allah bukan hanya kita beriman tentang Allah itu satu dan tidak mensyirikkan Allah. Dia bukan semata-mata tentang itu. Tetapi ialah kita beriman dengan semua Okey, semua perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kita untuk kita beriman. Maknanya begini muslimah, kalau saya nak lihat kepada konteks kita saya nak bawa perbincangan ini menurut kepada konteks perbincangan hadis kita yang kedua ini berkenaan dengan keutamaan iman dan Islam. Bila kita kata kita beriman kepada Allah, yang mana kita bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Dan Nabi Muhammad SAW adalah hamba, kita juga bersaksi bahawa Nabi Muhammad SAW adalah hamba dan pesuruh Allah. Maknanya begini, kita tidak boleh hanya beriman bahawa Allah itu satu. Tanpa kita beriman bahawa Nabi Muhammad adalah hamba dan pesuruh Allah. Mungkin ada antara kita... Ya, aku beriman kepada Allah. Tapi aku tak beriman bahawa Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Ada begitu, bukan? Okey? Ada di kalangan uh, manusia yang begitu. Hanya beriman kepada Allah. Tapi tak beriman. Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah. Adakah boleh sedemikian? Tidak boleh. Ya, tidak boleh begitu. Sama juga. Adakah kita hanya perlu beriman bahawa Allah itu Esa, tidak menyirikkan Allah, kemudian kita beriman bahawa Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah, kemudian kita beriman bahawa Nabi Muhammad itu juga adalah hamba Allah, tapi dalam masa yang sama kita kata oh saya tak beriman Nabi Isa itu adalah nabi. Boleh kata gitu? Tak boleh. Seini ha, so ini maksudnya di dalam hadis ini. Yang kita nak fahami bahawa berkenaan dengan keimanan kita ini ia meliputi semuanya. Okey, meliputi semuanya yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala turunkan dalam Al-Quranul Karim dan apa yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sabdakan kepada kita. Jadi setiap sesuatu yang Allah perintahkan kepada kita supaya beriman, itulah yang wajib kita imani. Setiap sesuatu yang Allah yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sampaikan kepada kita berkenaan dengan keimanan kepada Allah, itulah yang wajib kita imani. Keimanan tidak boleh separuh-separuh, keimanan kita dalam agama ini tidak boleh, apa yang kita rasa kita nak beriman, itulah kita beriman. Yang mana kita tak nak beriman, kita tak nak beriman. Tak boleh begitu. Ia perlu beriman secara keseluruhannya. Okay? Maksud saya beriman secara keseluruhannya ialah kita beriman dengan semua perkara yang terdapat dalam Al-Quranul Karim dan juga apa yang disabdakan oleh Nabi SAW yang Allah perintahkan kepada kita yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan kepada kita. Jadi tak boleh beriman separuh-separuh. Dan mereka yang beriman dengan keseluruhannya. Sebab itu dalam tajuk kita disebutkan dengan keutamaan iman dan Islam. Bila kita kata iman dan Islam ada keimanan dalam hati, ada praktikalnya yang merealisasikan keimanan kita kepada Allah. Dan juga agama yang kita anuti ini. Okey, maknanya bila kita kata keutamaan Islam dan im keutamaan iman dan Islam sebab kalau iman ini ia adalah sesuatu yang kita yakini dalam hati tau muslimah, jangan lupa. yang kita yakin dalam hati kita. Ya, saya beriman Allah Subhanahuwataala itu Maha Esa. Saya beriman tidak tidak boleh mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sesuatu apapun. Saya beriman berkenaan dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu Allah hamba Allah dan pesuruh Allah. Saya beriman berkenaan dengan Nabi Isa, berkenaan dengan apa yang berlaku ke atas Nabi Isa, berkenaan dengan kejadiannya syurga dan neraka. Tapi adakah itu hanya sekadar keimanan kita semata-mata? Maksud saya apa? Bila kita kata keimanan semata-mata, kita cuma yakin dalam hati saja. Tetapi ia kontradik dengan kelakuan kita. Adakah boleh begitu? Tidak. Bila kita kata kita beriman kepada Allah dan ke semua yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala perintahkan kepada kita supaya kita beriman itu tadi kan. Bermakna ada amalan yang kita buat. Sebab itu kita ada rukun iman dan juga rukun Islam. Ya. Rukun iman ialah rukun iman. Rukun Islam adalah rukun Islam yang mana kita mempraktikkan, kita buat apa yang kita imani. Betul tak? Kita salat, kita puasa, kita bayar zakat. Okay, kita bayar zakat, kemudian kita melaksanakan haji bagi yang mampu. Itu semua adalah praktikalnya terhadap keimanan kita. Jadi, untuk masuk ke dalam syurga Allah, ia bukan semata-mata. Okey, untuk masuk ke dalam syurga Allah yang mana Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita dengan satu keutamaan yang boleh diberikan uh, yang uh, yang boleh dimasukkan daripada mana-mana pintu syurga, mana-mana lapan pintu syurga yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki itu tadi, ia memerlukan bukan sahaja keimanan kita, tetapi bagaimana keislaman kita. Okay, jadi iman dan Islam tidak boleh dipisahkan. Ia mesti bersama sebagai seorang mukminah. Okay, kita sebagai seorang uh, mukminah wanita yang beriman, kita juga sebagai seorang Muslimah, seorang Muslimah, seorang wanita yang Muslim, okay, seorang wanita yang Islam, yang menganut agama Islam, yang merealisasikan keimanan kita dengan melaksanakan semua apa yang perlu dilaksanakan oleh seseorang yang mengaku dirinya sebagai seorang muslimah. Jadi kedua-dua perkara itu dia mesti selari. Tidak boleh hanya sekadar kita beriman tetapi tidak menjadi seorang yang muslim. Tidak boleh begitu. Ha jadi kalau kita lihat ya kepada syarah hadis kita di sini berkenaan dengan apa yang saya lampirkan dalam video kita pada hari ini ialah Uh, pertama bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah Nabi Muhammad SAW adalah hamba dan pesuruh Allah Nabi Isa AS adalah hamba Allah Dan beriman dengan kejadian yang Allah takdirkan ke atas Nabi Isa Kerana apa? Kalau kita lihat uh, dalam Al-Quran Al-Karim Bagaimana Allah SWT ciptakan Nabi Isa Adakah dia memiliki bapa? Tidak Ibunya Maryam. adakah memiliki suami? Tidak Okey, Maryam tidak bersuami tetapi dia adalah seorang seorang wanita yang beriman kepada Allah. Seorang wanita yang benar-benar keimanannya masya-Allah tabarakallah. Sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan dia dengan keistimewaan kerana keimanannya kepada Allah iaitu menjadi ibu kepada seorang Nabi yang mana penciptaannya begitu luar biasa. Kalau kita kata kan yang yang sesuatu yang kita panggil uh, yang kita panggil macam ni uh, di luar kebiasaannya. Allah menciptakannya dengan kalimat yang dibawa oleh Jibril kepada Maryam sebab daripada tadi dalam hadis kita ada perkataan uh, yang, yang disebutkan oleh Nabi wa kalimatuhu alqaha ila maryam maksudnya kalau kita buka dalam kitab syarah sahih muslim yang disyarahkan oleh imam an-nawawi disebutkan bahawa yang maksudkan dengan wa kalimatuhu alqaha ila maryam ialah kalimat yang dibawa oleh jibril kepada maryam kemudian wa ruhum min okey wa ruhum min dalam hadis sebut wa ruhum min jibril meniupkan roh ke dalam rahim maryam dengan izin Allah Subhanahu wa taala berkenaan ini Ya muslimah, ada banyak dalil ni dalam Al-Quranul Karim. Ustazah letakkan di situ. Surah dan juga ayatnya. Jadi nanti boleh rujuk ya. Ustazah takkan baca satu persatu berkenaan dengan surah Al-Maidah ayat 75, Ali Imran ayat 59, Al-Anbiya ayat 91 dan juga At-Tahrim ayat At-Tahrim ayat yang ke-12. Ustazah lampirkan di sini. Ustazah minta supaya nanti buka Al-Quran, lihat terjemahannya apa yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan ataupun apa yang Allah Subhanahu Wa Taala firmankan dalam kesemua surah itu berkenaan dengan apa yang berlaku kepada Maryam ibu kepada Nabi Isa alaihi salam yang merupakan seorang wanita yang beriman kepada Allah seorang wanita yang salehah pada zamannya seorang wanita yang mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala jadi cuba rujuk nanti ke okay, dalam Al-Quran lihat kepada dalil-dalil yang telah saya berikan di situ. Okey. Dan di sini juga dalam hadisnya membincangkan berkenaan dengan beriman kepada syurga dan neraka adalah benar. Kerana kita bila kita beriman kepada syurga dan neraka, maksudnya beriman kepada kebenaran syurga dan neraka, di situ ia akan menjadikan kita seorang muslimah yang takut kepada Allah. Kenapa takut kepada Allah? Takut melanggar perintah Allah kerana kita beriman tentang keberadaan neraka. Dan kita akan berusaha untuk menjadi muslimah yang mencintai Allah. Bagaimana dengan melaksanakan semua perintah Allah kerana apa kita yakin dengan keimanan kita tentang keberadaan syurga yang telah Allah Subhanahu Wa Taala janjikan untuk hambanya yang beramal soleh, untuk hambanya yang melaksanakan semua perintahnya. Allah akan berikan dengan ganjaran syurga sebagaimana yang terdapat dalam hadis kita ini yang mana Allah, Nabi SAW sebutkan kenapa tadi akan dimasukkan mereka yang beriman kepada Allah kan yang beriman kepada semua perkara itu tadi ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan amalan yang mereka lakukan Okey, saya harap perbincangan hadis yang ringkas ini ia menjadi ia menjadi sesuatu perkara yang mudah difahami. Aa, dan kita akan masuk kepada pengajaran untuk hadis ini. Ada tiga pengajaran yang ingin saya bawa berkenaan dengan hadis ini. Ya, muslimah. Aa, pertama, pengajaran hadis yang kita boleh ambil. Di sini ialah berkenaan dengan keimanan adalah penyebab kepada seseorang meraih syurga Allah. Tidak kira sama ada dia lelaki ataupun wanita. Muslim dan muslimah. Ha, okay. Mu'min dan mu'minah. Tidak kira sama ada lelaki ataupun wanita. Bila dia beriman kepada Allah, itu akan menjadi faktor ataupun menjadi penyebab seseorang meraih syurga Allah. Sebab apa muslimah jika kita rujuk dalam perbincangan kitab kita di sini? Cuba lihat pada muka surat 43 di bawah itu eh, selepas hadis yang berada dalam kotak itu. Ada sebuah hadis yang lain diriwayatkan oleh imam muslim yang disebutkan di situ bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, haramallahu alaihin nar." Siapa yang bersaksi bahawa tidak ada ilah, itu tidak ada Tuhan kecuali Allah dan bahawa Muhammad adalah Rasulullah, maka Allah subhanahu wa ta'ala mengharamkan neraka untuknya. Bila Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan bagi kita dengan neraka, bermakna Allah Subhanahu Wa Taala masukkan kita ke dalam syurga. Tapi dengan syarat antara syaratnya ialah keimanan kita kepada Allah yang disebutkan sebagai uh, penyebab kepada seseorang meraih syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Baik, pengajaran kita yang kedua pada hari ini ialah kita lihat di situ ya muslimah, Allah rekodkan kisah wanita yang beriman dalam al-Quran. Contohnya apa? Contohnya ialah kisah Maryam radhiyallahu anha kisah Maryam Allah Subhanahu Wa Ta'ala rekodkan dalam Al-Quran. Kerana apa dia adalah wanita yang beriman kepada Allah, wanita yang salehah. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan keutamaan kepada dia kerana kesalehan yang ada pada dirinya. Yang mana cintanya kepada Allah tidak berbelah bahagi. Lalu Allah Subhanahu Wa Ta'ala takdirkan dia menjadi seorang ibu kepada seorang nabi dengan cara yang tidak pernah disangka. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala rekodkan kisah wanita yang mulia ini dalam Al-Quran Al-Karim sebagai pengajaran bagi diri kita ni muslimah. Agar kita jangan pernah berganjak daripada laluan salihah. Ya? Agar kita sebagai seorang wanita yang beriman, jangan sesekali kita mengeluarkan diri kita daripada laluan salihah. Maksudnya apa? usah jadikan diri kita seorang wanita yang soleha sepanjang hayat kita tidak kira siapapun kita tidak kira apa pun usia kita selama mana kita ada nafas selama mana kita ada nyawa diri kita berhak untuk jadi soleha dan kita perlu berusaha ke arah soleha itu dan Allah Subhanahu wa taala rekodkan kisah-kisah wanita yang beriman ini yang mana Allah ingin jadikan mereka sebagai contoh untuk kita agar kita tidak berputus asa dalam hidup ini ketika kita ingin menjadi seorang wanita yang soleha contohi mereka ikuti bagaimana Cara mereka berhadapan dengan takdir Allah, cara mereka bersabar dengan takdir Allah, itulah bukti bagaimana mereka meletakkan diri mereka sebagai seorang wanita yang beriman. Rujuk kembali dalam Al-Quran. Lihat bagaimana salehahnya Maryam. Lihat bagaimana sabarnya Maryam. Itu adalah role model untuk diri kita sebagai seorang wanita yang beriman kepada Allah dan seterusnya yang ketiga muslimah dan yang terakhir pada hari ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengkhabarkan kepada kita dengan kisah wanita yang beriman sebab itu di dalam hadis kita yang kedua ini berkenaan dengan keutamaan iman dan Islam Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan berkenaan dengan Maryam ya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan berkenaan dengan Maryam bermakna nabi khabarkan kepada kita ada wanita yang beriman kepada Allah kerana keimanannya ada keutamaan yang Allah berikan kepada dia dan tidak disangka lagi Maryam radhiyallahu anha adalah wanita ahli syurga kerana ada hadis yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan bahawa Maryam radhiyallahu anha yang merupakan ibu kepada Nabi Isa alaihi salam adalah antara wanita yang terbaik di dalam syurga Allah subhanahu wa taala Okay, ada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dengan sanad yang sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan berkenaan dengan status Maryam di dalam syurga Allah itu kelak. Ya. Kemudian kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam meraikan keimanan wanita yang beriman. Sebab itu muslimah, bila kita rujuk kepada muka surat yang berikutnya di dalam kitab kita ini, ada sebuah kisah berkenaan dengan hamba wanita yang beriman kepada Allah yang mana ia merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan juga An-Nasa'i dengan sanad yang sahih. Dalam kitab kita disebutkan begini. Ada sebuah kisah uh, daripada seorang sahabat bernama asy bin Suaid Ats-Tsaqafi. Ibunya ada berwasiat kepada dia supaya memerdekakan untuknya seorang hamba wanita yang beriman. Jadi Asy-Syarik ini didatang bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu dalam hadisnya disebutkan begini ataitu rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqultu inna ummi awsat an u an an taqa anha raqabah dia kata begini kepada Nabi Saya datang kepada Nabi SAW Lalu saya pun beritahu kepada Nabi Bahawa ibuku mewasiatkan kepada aku Agar aku memerdekakan seorang hamba wanita Yang beriman kepada Allah dan uh, aku memiliki eh, seorang hamba uh, seorang hamba wanita yang berkulit gelap uh, kalau dalam kitab kita dia kata yang berkulit hitam Okay, yang berkulit hitam, maksudnya kulitnya gelap. Jadi dia kata, apakah aku boleh memerdekakan hamba wanita aku yang berkulit gelap itu tadi? ini soalan dia kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam minta agar dipanggilkan hamba wanita tersebut yang berkulit gelap itu tadi ke hadapan baginda. Jadi Nabi kata apa panggillah hamba itu kepada aku ke sini. Jadi apa kata dia? Aku pun memanggilnya. Okay, dia pun panggil budak itu itu hamba hamba eh budak ni kalau dalam kitab disebut budak budak tu maksudnya hamba dia seorang hamba jadi dia pun panggil hamba wanita itu dan nabi tanya kepada hamba wanita ini dia, nabi tanya apa kepada dia nabi tanya begini man rabbuki siapa tuhan engkau jadi apa dia kata qalat allah dia pun kata kepada nabi allah adalah tuhan aku kemudian Nabi pun tanya kepada dia, mana ana? aku ini siapa? Lalu apa kata wanita ini? Qalat anta Rasulullah. Dia pun kata, engkau adalah Rasulullah. Apa maksudnya di sini muslimah? Ini adalah penyaksian. Penyaksian yang bagaimana? Ashadu an la ilaha illallah. Itu maksudnya. Bila dia mengaku Allah itu adalah Tuhannya. Kemudian dia mengaku Nabi adalah sebagai Rasulullah bukankah itu satu bentuk penyaksian sebagaimana yang terdapat dalam hadis kita yang kedua yang telah kita bincangkan itu tadi jadi di sini ada penyaksian berkenaan dengan keimanannya kepada Allah dan keimanannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang hamba dan sebagai seorang rasul lalu apa kata nabi kepada lelaki ini iaitu kepada asyrid uh, yang datang kepada nabi itu tadi kan qala fa uh, qala fa'tiqha Qala fa'tiqha fa innaha mu'mina Nabi kata kepada dia fa'tiqha fa innaha mu'mina Nabi pun kata merdekakanlah dia sesungguhnya wanita ini hamba wanita ini dia adalah seorang wanita yang beriman kepada Allah mu'mina seorang wanita yang beriman jadi jelas kepada kita dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ada mengkhabarkan berkenaan dengan wanita, kisah wanita yang beriman dan Nabi meraihkan keimanan mereka. Bagaimana Nabi meraihkan keimanan mereka? Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam contohnya di sini ya, Nabi perintahkan kepada Asy-Syarir itu tadi supaya memerdekakan hambanya yang wanita itu tadi. So, kita ada tiga pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis kita yang kedua berkenaan dengan keutamaan iman dan Islam. Ya, so daripada sini saya harap ya muslimah, daripada pengajaran kita yang pertama, kita jaga keimanan yang kita ada sebaik-baiknya. Kerana apa? Ia merupakan faktor yang menjadi penyebab kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kan? Kemudian kita ada pengajaran yang kedua, pengajaran yang kedua ialah berkenaan dengan wanita yang beriman yang Allah subhanahu wa ta'ala rekodkan kisah mereka dalam Al-Quran. Jangan pernah kita ketepikan berkenaan dengan mereka. Baca berkenaan dengan mereka, lihat apa yang berlaku dalam kehidupan mereka, jadikan mereka sebagai role model dalam kehidupan kita. Supaya apa? Mantap keimanan kita, mantap diri kita untuk terus-terusan menjadi seorang wanita yang salihah. Dan yang ketiga, jangan lupa Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah mengenepikan wanita-wanita yang beriman. Contohnya Nabi sallallahu alaihi wasallam meraihkan keimanan seorang wanita walaupun dia seorang hamba, tetapi Nabi perintahkan supaya dia dimerdekakan untuk apa? Untuk mengikuti satu wasiat yang diminta oleh seorang wanita iaitu ibu kepada Asyari baik, itu sahaja muslimah perbincangan kita pada hari ini okay, mudah-mudahan walaupun ianya ringkas saya harap ada manfaat yang dapat kita bawa dan dapat kita amalkan bersama insya okay, insyaAllah kita bertemu pada minggu hadapan di sesi yang sama dan kitab yang sama dengan perbincangan kitab yang sama mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita dengan kesihatan dan kelapangan masa untuk terus-terusan istiqamah mengikuti pengajian di Masjid Asy-Syafa'ah. Saya tutup kuliah kita pada pagi ini dengan tasbih kafara subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.